السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اما بعد الحمد لله شكر الله سبحانه وتعالى كتاب اداد المدينة المنورة مسؤولين كيلو Uh, sesampainya kita ke kota Madinah kota Madinah dalam suasana yang agak sejuk dan nyaman <coughs> memberikan satu kelegaan dan rasa semangat untuk lebih berusaha beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Perjalanan kita daripada Malaysia merupakan perjalanan ibadah. Kita datang tidak ada tujuan lain melainkan untuk menyahut suruhan Allah Subhanahu wa taala bagi menunaikan ibadah umrah. Perjalanan daripada Malaysia terus ke Madinah. Dan di Madinah kita berpeluang untuk beribadah semayang semayang berjamaah di Masjid Nabawi. Dan ini menepati salah satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang menyebut la tashuddur rihal illa ila thalathati masajid masjidi haza wa masjidil haram wa masjid baitul maqdis uh, yang bermaksud uh, kamu tidak dibebankan dengan musafir perjalanan jauh uh, kecuali untuk pergi ke tiga buah masjid Masjid An-Nabawi di Madinah Masjid Al Haram di Mekah dan Masjid Al-Aqsa di Baitul Maqdis Dengan sebab itu sepatutnya ketika kita hampir sampai ataupun daripada awal lagi niat kita untuk datang ke Madinah ialah untuk menziarahi Masjid An-Nabawi semayang berjamaah di Masjid An-Nabawi semayang sunat di Masjid An nabawi Peluang yang ada harus kita gunakan sebaik mungkin untuk mendapatkan peluang semayang fardu, semayang sunat dan sebagainya di Masjid An nabawi Kerana kelebihan semayang di Masjid An nabawi sangat besar ganjaran pahalanya. Dalam hadis ada disebut, siapa-siapa yang semayang di Masjid Al Nabawi dua rakaat, lebih baik daripada semayang di masjid-masjid yang lain seribu kali seribu kali ganda jadi uh, peluang yang sebegini tidak selalunya kita dapat bila kita datang kita berusaha lah sedaya upaya kita kena ingat yang kita senantiasa dalam ibadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala walaupun kita balik ke hotel kita berehat kita makan dan minum di hotel dan sebagainya tetapi niat kita tetap terus-menerus untuk menunaikan umrah sebagai salah satu ibadah ataupun kemuncak ibadah dalam perjalanan kita pada kali ini kerja-kerja sampingan ataupun lawatan-lawatan sampingan ketika kita berada di Madinah ini juga elok dilakukan kerana mengingatkan kita sejarah-sejarah yang pernah berlaku di zaman Nabi kepada Nabi dan umat Islam. Umat Islam ketika bersama dengan Nabi di Madinah ini banyak peristiwa, banyak peristiwa yang menjadi contoh teladan yang baik kepada kita umat Islam sepanjang zaman. Uh, antara lain kemarin kita ziarah Masjid Quba. Dalam Hadis Riwayat Ibn Majah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda. Man tatahara fi baytihi Thumma ata masjid kubain Kana ka ajri um Thumma ata masjid kuba Wasalla fi Kana, ka, kana lahu ka ajri umrah Siapa-siapa yang bersuci di rumah Di tempat tinggal kita so, waktu kita berada di Madinah ni Maka datang ke masjid kuba Dan semayang sunat di sana Dia seolah-olah mendapat pahala umrah Pahala satu umrah jadi itu kelebihannya Kami sewaktu dulu, waktu kami muda Kami tinggal di Madinah Dan kita datang ke Kubak uh, Berjalan kaki Kita berjalan kaki uh, Ambil masa dalam satu jam lebih Kita berjalan kaki Dan uh, kita pergi selepas Asar, semayang Maghrib di sana Dan kemudian Selepas semayam Maghrib, kita balik Balik semayang Aisyah di Masjid Nabawi Di sini, di Madinah Uh, sewaktu dalam perjalanan balik itu kita akan melalui Masjid al -Jum ah, Masjid Jumaat Sempena hari ini kita hari Jumaat Jumaat yang pertama dilakukan dalam sejarah umat Islam ialah di Quba sewaktu Nabi uh, singgah di Masjid Quba pada hari Isnin dia sampai di Masjid Quba hari Jumaat pagi dia bertolak daripada Masjid Quba untuk datang ke Madinah dalam perjalanan itu masuk waktu solat Jumaat, Nabi terus semayang, semayang Jumaat di tengah petengah jalan. Ha, di tengah jalan dari Kubah ke Madinah. Sebab tu mengambil sempena itu, maka dibina sebuah masjid dan mengambil sempena nama Masjidil Jumaat. Ha, dia masjid tak besar, masjid kecil. Jarang-jarang jemaah umrah ataupun jemaah haji yang datang dibawa melawat Masjid Jumaat. Uh, tapi sejarahnya memang begitulah. Uh, ada di kalangan sahabat Nabi, setibanya mereka bersama dengan Nabi di Masjid Kubah, uh, dia dalam keadaan sudah cukup bulan untuk melahirkan anak, uh, sedang hamil cukup bulan untuk melahirkan anak. Siapa dia? Ialah ibu kepada Abdullah ibn Zubair ibn Al awwam iaitu Asma bintu Abi Bakar, kakak kepada Aisyah. Uh, setibanya dia di Madinah, maka Abdullah ibn Zubair dilahirkan. Dilahirkan. Uh, itu antara sejarah yang dicatat mengenai uh, kelahiran salah seorang sahabat Nabi Abdullah ibn Zubair ibn Al Awam. Abdullah ibn Zubair ni <coughs> ada cerita-cerita. Di mana dia bersahabat dengan Nabi. Dia sempat bersahabat dengan Nabi dan sempat meriwayatkan beberapa hadis daripada Nabi SAW. Dan Abdullah ibn Zubair juga diberi peluang untuk memerintah Hijaz. Dia pernah memimpin ataupun menjadi pemimpin tertinggi memerintah Hijaz. Hijaz itu maknanya Mekah dan Madinah. Ketika pemerintahan Abdullah Ibn Zubair di Mekah dan Madinah, dia telah bertindak mengubah struktur Kaabah. Ha, itu sejarahnya itu. Struktur Kaabah yang uh, pada ketika itu, Kaabah mengikut uh, struktur yang ada sekarang yang kita boleh nampak di Mekah sekarang ini. Itu struktur yang direka bentuk dan dibina pada ketika zaman jahiliah. Zaman jahiliah. Jadi, Abdullah Ibn Zubair ini merasakan sudah tiba masanya untuk dia bina balik semula Kaabah yang sedia ada di mana bentuk Kaabah tadi dibina mengikut acuan semasa zaman jahiliah. Dan uh, selepas tu Abdullah Ibn Zubair telah uh, menguntuh Kaabah dan bina balik semula mengikut acuan yang dibina oleh Nabi Allah Ibrahim. Uh, kita ingat, di sisi Kaabah tu ada satu tempat yang dikenali sebagai makam Ibrahim. Makam Ibrahim bukan bermakna kubur. Tak. Makam maknanya batu yang digunakan oleh Nabi Ibrahim untuk pijak dan membina Kaabah. Membina Kaabah. Dia pada asalnya dia berdempet ataupun uh, di sebelah Kaabah. Nabi Ibrahim berdiri dan membina Kaabah. Dengan batu-batan satu demi satu sehinggalah selesai. Jadi Abdullah Ibn Zubair mengambil contoh uh, binaan yang dilakukan oleh Nabi Allah Ibrahim dan siap dibina. Kemudian buat beberapa waktu umat Islam uh, menggunakan Kaabah yang dibina oleh Abdullah Ibn Zubair uh, untuk tujuan haji, umrah, kiblat dan sebagainya sehinggalah tiba pada satu saat di mana Hajjaj Ibn Yusuf salah seorang pemimpin di kalangan umat Islam dari kalangan kerajaan Bani Umayyah dia berasal daripada Taif Hajjaj Ibn Yusuf ni berasal daripada Taif Uh, berlaku peperangan di antara peperangan ataupun rebut kuasa di antara Abdullah ibn Zubair di satu pihak dan di satu pihak yang lain pula kerajaan Bani Umayyah yang beribu pejabat di Damsyik. Jadi uh, berakhir peperangan ini dengan a uh, Hajjaj telah menang dalam peperangan ini, Abdullah Ibnu Zubair ditangkap dan di dikenakan hukuman mati. Uh, ketika hukuman mati nak dilaksanakan di sisi Kaabah uh, Abdullah Ibnu Zubair agak a uh, menggigil ialah hukuman mati yang telah dikenakan dan akan dilaksanakan pada bila-bila masa saja. Uh, datang ibunya Asma bintu Abi Bakar. Asma bintu Abi Bakar ni kakak kepada Siti Aisyah. Dan uh, dialah yang datang berulang-alik daripada Mekah, daripada rumah, daripada di Mekah untuk datang bertemu Nabi dan Abu Bakar ketika mereka berdua berada di Gua Thaur ketika dalam perjalanan hijrah Nabi daripada Mekah ke Madinah Nabi singgah di Gua Thaur berlindung di Gua Thaur daripada dikejar oleh orang kufar Quraisy Mekah untuk membunuh Nabi namun demikian Allah tidak izin kepada mereka jadi Abdullah uh, Asma bintu bintu Abi Bakar ini telah uh, mengeluarkan kata-kata perangsang kepada anak dia Abdullah ibnu Zubair yang agak ketakutan bila menunggu saat dikenakan hukuman mati oleh kerajaan pimpinan Hajjaj ibn Yusuf. Uh, kata Asma bintu Abi Bakar dia kata aku pernah dengar Nabi bersabda. Akan datang satu orang yang daripada kabilah Saqif di Taif Dan dia ni seorang yang zalim Seorang pendusta dan seorang yang zalim Itulah maksudnya ditujukan kepada Hajjaj Ibn Yusuf Dan uh, bila begitu uh, Anak dia Abdullah yang sedang menunggu saat-saat Uh, kematian uh, telah bersemangat balik semula dengan kata-kata ibu dia Asma' bin uh, Abi Bakar dan dia pun terus dengan pendirian dia tidak tidak uh, mau akur ataupun tidak uh, menerima apa yang disarankan oleh Hajjaj bin Yusuf kepada dia lalu hukuman mati dikenakan dan uh, Asma' saat-saat akhir Abna, anak dia Abdullah Ibn Zubair menghadapi hukuman mati dia telah kata e, takkan memberi apa-apa kesan kepada kambing yang sudah disembelih kemudian dilapah maksudnya apapun yang akan dilakukan oleh Hajjaj Ibn Yusuf terhadap Abdullah Ibn Zubair e, daripada hukuman mati dan kemudian barangkali ada lagi tindakan-tindakan yang e, zalim daripada pihak Hajjaj ini Uh, sehingga menyebabkan Abdullah ibn Zubair setelah mati di Sola di solar daripada punggung dia naik sampai ke mulut dia ha, uh, tembus sampai ke mulut sampai begitu sekali di ini antara apa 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 yang telah disebut oleh Asma ibu kepada Abdullah ibn Zubair akan ada satu orang dari kaum Bani Saqif dari Taif sebagai seorang yang zalim lagi Uh, pendusta tapi hajjaj ni orang Islam orang Islam walaupun dia telah melakukan kesalahan kesilapan yang dirakamkan oleh sejarah sampai kepada kita di hari ini uh, Imam Malik ibn Anas Imam Darul Hijrah orang Madinah Imam Malik ni Imam Mazhab Maliki Malik ibn Anas salah seorang imam yang terkemuka di Madinah ini uh, dia ada pengikut-pengikut dia dan Muncul kemudian sebagai satu mazhab di antara mazhab empat yang diiktiraf oleh dunia Islam sampai ke hari ini. Imam Malik mengatakan, dalam Al-Quran Allah berfirman, Man lam yahkum bima anzal Allah, fa'ulaikahumul al kafirun. Wa man lam yahkum bima anzal Allah, fa'ulaikahumul al fasiqun. Wa man lam yahkum bima anzal Allah, fa'ulaikahumul al zalimun. Ketiga-tiga ayat ini pada permulaannya sama tapi di bahagian akhirnya tidak sama. Yang pertama mengatakan kafir siapa tak hukum dengan hukuman Allah dia menjadi kafir. Yang kedua siapa yang tidak menghukum hukuman Allah dia akan menjadi seorang yang zalim. Dan yang ketiga siapa yang tidak menghukum dengan hukuman Allah dia adalah seorang yang fasik. Ulama-ulama kita berselisih pendapat dalam menentukan maksud sebenarnya kafir dalam salah satu ayat salah satu daripada tiga ayat ini manakala yang mengakhiri dengan zalim dan fasik itu tak tidak banyak menimbulkan masalah kerana siapa yang tak menghukum hukuman Allah dia boleh jadi fasik fasik ni makna derhaka kepada Allah Subhanahu Wa Taala dia masih jadi orang Islam masih tidak terkeluar daripada Islam tetapi dia derhaka kepada Allah Subhanahuwataala. Yang kedua siapa tak menghukum dengan hukuman Allah, dia menjadi seorang yang zalim. Orang Islam pun banyak yang melakukan kezaliman. Jadi yang jadi masalahnya ayat yang mengatakan siapa tak hukum dengan hukuman Allah, dia menjadi kafir. Al Hafiz Ibn Kathir rahimahullah dalam kitabnya Tafsir Al Quran Al Azim ada menyebut bahawa ketiga-tiga ayat ini sebenarnya dua daripadanya telah menafsirkan satu ayat maknanya yang mengakhiri dengan zalim dan fasik menafsirkan ayat yang mengakhiri dengan kafir bermakna dia adalah zalim adalah fasik pada masa yang pertama adalah juga kafir dengan kufur nikmat. Kufur yang belum mengeluarkan seseorang daripada Islam. Kufur nikmat ni boleh berlaku kepada siapa-siapa pun. Termasuk di kalangan para mukminin, para muslimin juga pernah melakukan kezaliman, kefasikan dan sebagainya. Kalau mereka yang meninggalkan salat, salat yang wajib salat fardu dikira sebagai fasik. Uh, gugur keadilan tak boleh jadi wali nikah tak boleh jadi apa-apa yang disyaratkan sebagai adil. Gugur keadilannya. dia. Sehingga dia bertaubat. Bertaubat kepada Allah, berjanji dengan Tuhan, dia tidak akan kembali melakukan kemurkaan Allah ataupun kemaksiatan terhadap Allah Subhanahu wa taala. Balik kita kepada ayat tadi. Ibn Kasir mengatakan dua ayat menafsirkan satu ayat lebih kuat ataupun lebih tepat daripada satu ayat menafsirkan dua ayat. Satu ayat menafsirkan dua ayat maknanya ayat yang mengakhiri dengan kekufuran. Siapa yang tak hukum hukuman Allah dia jadi kape. Ayat ini menafsirkan dua ayat yang lain yang mengakhiri dengan perkataan zalim dan juga fasik. Ini kata Ibn Kasir... kita akan menghukum orang zalim, orang fasik sebagai kape belaka. Dan itu pada dia tidak menepati maksud ayat yang sebenar. Dia lebih cenderung mengatakan dua ayat menafsirkan satu ayat ini lebih tepat daripada satu ayat menafsirkan dua ayat. Imam Malik mengatakan bahawa ketiga-tiga ayat yang kita sebutkan tadi kesemuanya terdapat pada Hajjaj Ibn Yusuf yang telah mengenakan hukuman mati dan solat kepada Abdullah Ibn Zubair. Setelah uh, Hajjaj menguasai uh, Mekah dan juga Madinah dan dia telah bertindak dengan izin dengan izin kerajaan Bani Umayyah di Damsyik dia telah bertindak menguntuhkan Kaabah yang telah dibina oleh Abdullah ibn Zubair mengikut acuan Kaabah sebagaimana yang telah dibina oleh Nabi Allah Ibrahim dan Nabi Allah Ismail dia runtuh dan dibina balik semula mengikut acuan jahiliah sebagaimana yang ada sekarang jadi apa yang telah berlaku ulama-ulama pada zaman itu merasa eh uh, tekilan dengan apa yang telah berlaku tetapi ini maknanya permainan pemimpin-pemimpin politik termasuk politik-politik di kalangan orang Islam sendiri sehingga menyebabkan kekacauan, kekeliruan, kegelisahan ramai di kalangan umat Islam dan walaupun dalam keadaan begitu umat Islam ataupun ulama-ulama Islam telah bersetuju untuk tidak diruntuhkan Kaabah semula dan dibina balik semula sehingga Kaabah menjadi bahan mainan pemimpin-pemimpin politik sepanjang zaman. Sebab tu Kaabah yang telah dibina semula oleh Hajjaj dikekalkan sampai ke hari ini. Kaabah pernah melalui zaman-zaman keperitan di mana Kaabah telah dicuri dan dibongkar Hajarul Aswad. Kaabah tanpa Hajarul Aswad beberapa bulan. Beberapa bulan dipindahkan Hajarul Aswad ke kawasan satu kawasan yang bernama Ihsa masih dalam uh, Saudi dalam negara Saudi. Ini dilakukan oleh sekumpulan Syiah ataupun pelampau-pelampau Syiah yang telah bertindak liar cungkil Hajarul Aswad di Kaabah tadi dibawa dipindahkan ke tempat mereka dan mereka bina Kaabah di sana tapi tak dapat sambutan akhirnya mereka ditumpaskan dan dibawa kembali Hajarul Aswad ke Kaabah sebagaimana yang ada pada hari ini. Itu makanya Hajarul Aswad yang kita dapati pada hari ini dia berpecah-pecah. Dia tidak tidak seketul batu. Ha, sebagaimana asalnya dia adalah seketul batu. Ha, dalam hadis ada disebut Hajarul Aswad ni dibawa daripada batu syurga dan diletakkan di salah satu penjuru Kaabah di mana Hajarul Aswad pada akhirat ataupun pada hari kiamat nanti dia boleh bercakap dia akan menjadi saksi kepada Allah terhadap mereka-mereka yang pernah mengucup dia mengucup dia kalau kerap kita dapat peluang banyaklah habuan kita kalau jarang-jarang sekali tak pernah Walaupun kita datang umrah banyak kali, kita datang haji banyak kali, tapi kalau tidak merebut peluang tu, tak adalah buan kita mengucuk Kaabah. Sebab tu kita tengok pada hari ini orang berlomba-lomba, berebut-rebut nak nak mengucuk Kaabah. Pernah berlaku si zaman Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu ma. Dia Abdullah ibn Umar ni uh, antara sahabat Nabi yang sangat menitik beratkan soal amalan haji, amalan umrah mesti mengikut sunnah Nabi, mesti mengikut acuan yang pernah ditunjukkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sehingga perjalanan Nabi daripada Madinah untuk ke Mekah bagi tujuan mengerjakan ibadah haji dan juga umrah Abdullah ibn Umar akan merakamkan dulu tak ada rakaman video macam ni tapi dirakamkan oleh Abdullah ibn Umar melalui riwayat-riwayat yang diriwayatkan dengan sanad yang sahih. Ada tempat-tempat yang Nabi berhenti qada hajat. Nabi berhenti buang air kecil, buang air besar. Perjalanan ambil masa panjang. Dulu naik unta, naik keldai. Nah, berjalan daripada daripada Madinah ke Mekah. Jadi adalah tempat-tempat yang Nabi terpaksa berhenti qada hajat. Abdullah ibn Umar kata walaupun aku tak rasa nak qadha hajat pada tempat yang berkenaan tapi aku berhenti nak tunjuk kepada umat Nabi Muhammad yang tak sempat tengok ikut semua dalam rombongan Nabi ketika Nabi pergi buat umrah pergi buat haji dia nak tunjuk kepada umat Islam selepas ni bagaimana Nabi melalui saat-saat dalam perjalanan dia untuk pergi mengenaikan ibadah haji maupun umrah Sampailah kepada ketika Nabi tawaf di sekeliling Kaabah. Setiap kali Nabi tawaf di keliling Kaabah, Nabi kucup Hajar al-Aswad. Hari ini kalau kita boleh buat, kita buatlah. Tapi kalau kita tak mampu nak buat, setakat mana yang kita mampulah. Apapun syarat-syarat sah tawaf tadi kena dipatuhi. Kena dipatuhi. Daripada awal saya ingatlah ke akhirnya. Kita semasa keliling di Kaabah, elok kita gunakan peluang itu untuk banyak berdoa, banyak berzikir, banyak membaca al-Quran sama ada daripada hafalan kita ataupun daripada uh, pembacaan langsung dari Quran kita boleh pegang sendiri kita boleh baca. Tak ada masalah. Ataupun sekali-sekala nak bersembang, nak bercakap dengan uh, orang sebelah kita, uh, nak pastikan uh, keliling Kaabah tadi uh, sudah kali yang keberapa umpamanya ataupun teringat apa-apa yang terlupa sebelum tu kita boleh bercakap tak ada masalah tidak membatalkan tawaf kita tapi kalau terbatalnya wuduk maka terbatallah tawaf ataupun keliling yang berkenaan sehingga kita berwuduk balik semula dan kemudian kita datang sambung di tempat di mana kita terhenti tadi itu uh, Kaabah jadi Abdullah ibn Umar ni ketika dia tawaf uh, haji maupun tawaf umrah dia nak tunjuk kepada umat Islam ni bagaimana Nabi tawaf bagaimana Nabi menunaikan ibadah haji ibadah umrah dan uh, pada zaman setelah Nabi wafat umat Islam bilangan umat Islam semakin bertambah semakin ramai menyebabkan ramai juga yang datang tawaf di keliling Kaabah ha ini kita dalam sikit masa lagi kita akan datang ke Mekah dan tawaf kita akan melihatlah bagaimana ramainya umat Islam datang dari seluruh pelosok dunia untuk sama-sama menunaikan ibadah umrah ibadah tawaf di keliling Kaabah nanti. Jadi Abdullah bin Umar pada zaman dia zaman masih dekat dengan zaman Nabi, zaman para sahabat Nabi. Abdullah bin Umar ni salah seorang sahabat Nabi. Dia terpaksa mengharungi kesusahan kepayahan rebutan eh, untuk mendapat peluang tawa, eh, ...kucub Hajar Hajarul Aswad. Sehingga ada ketika dia jatuh dan mengalami keadaan luka di sana sini. Bila ditanya sampai beginikah kita dituntut supaya menunaikan ibadah tawaf ni sampai rebah sampai terluka-luka di sana sini. Dia kata tak bukan begitu, tapi dia nak tunjuk bagaimana tawaf nabi bagaimana nabi melakukan amal ibadah walaupun terpaksa menanggung sedikit kesusahan bebanan dan sebagainya tapi tak taklah sampai ke tahap tu kita disuruh kita disuruh supaya mengelilingi Kaabah untuk tujuan tawaf umrah maupun tawaf haji pada satu-satu ketika sebanyak tujuh kali ataupun tujuh keliling Kaabah Anak ingat masa kami anak kecil dulu, anak sulung Bawa pergi tawaf di Kaabah Jadi bila dah selesai tawaf Kita tawaf sambil-sambil dukung dia lah Kita buat umrah kat dia Kat kita pun kita buat umrah sama Kita dukung Baru beberapa hari masa tu umur dia Masih uh, baru sangat lagi Jadi bila dah selesai tawaf Nak semayang sunat uh, tawaf Di belakang makam Ibrahim bila dun nak, nak semayang, letak anak sebelah, kita pun semayang. Tengah duk semayang, orang mari ambil anak. Orang oh, ambil anak, kami gagah cepat-cepat, takkan kita nak berhenti semayang? Tak boleh berhenti semayang, cepat-cepat dah bagi salam, anak tak ada. Tengok cari kiri-kanan, kiri, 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 tak ada, terkejut. Rupanya harap ambil dukung dia ambil tolong dukung. padahal budak tu tak tak menangis pun tapi saja dia seronok dengan budak-budak ni dia ambil dukung. itu dia ambil oh peluk tak kira pergi ambil dia bukan nak colek anak dah tapi dia tolong jaga tolong jaga maknanya kita boleh bawa anak-anak kita tawaf bersama dengan kita sama ada macam anak abang Ali boleh bawa sekali kita dukung dia ataupun dia kita letak dia di atas kursi roda tolak dan sebagainya boleh tak ada masalah kita nak buat kat dia dulu secara berasingan ataupun kita nak buat serentak dengan niat untuk kita dan untuk dia uh, serentak boleh boleh tak ada masalah baik kita balik kepada perjalanan kita sewaktu kita di Madinah di Madinah ini uh, cuaca dia macam kita lihatlah ada kala sejuk ada kala panas musim sejuk dia akan lebih sejuk musim panas dia akan lebih panas sehingga dalam sebuah hadis nabi sebut man sabara ala lawa'iha wa bardaiha dakhala al jannah siapa yang mampu bersabar di atas kesejukan Madinah kepanasan Madinah maka dia akan masuk syurga ini bermakna kita kena bermuhasabah dengan Tuhan kita buat perhitungan ini kerja Tuhan Tuhan bagi ujian kepada kita dengan cuaca sejuk kita masih bersabar masih boleh datang ke masjid salat berjamaah walaupun cuaca agak sejuk kita gunalah kemudahan yang ada yang Tuhan bagi kepada kita pakai baju tebal sikit tapi tetap kita patuh dan tunduk kepada perintah Allah supaya bila dengar azan Maka datanglah kita beramai-ramai menunaikan salat secara berjamaah di masjid. Kelebihannya besar dijanjikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dua rakaat kita semayang subuh pagi tadi, semayang sujud sajadah, sajadah pula dengan imam yang berpengalaman, yang hebat. Imam tu anak kenal dia secara peribadi. Dia nama Abdul Rahman Huzaifi. Abdul Rahman Al-Huzaifi dia tua banyak daripada ana. Dia tu dia mungkin kalau tak sampai 80 pun hampir-hampir 80 dah sekarang ni. Tapi suara dia masih tetap macam suara dulu masa suara masa muda. Cuma agak kepenatan sikit bila kita dengar dia baca nampak adalah rasa penat. Yalah kita orang tua ni umur saya 68 67 nak masuk 68 rasa kepenatan rasa perubahan-perubahan tua tadi datang sedikit demi sedikit datang sedikit demi sedikit begitulah sunnah alam sunnah alam ni akan menimpa siapa-siapa saja ini kena Allah kepada hamba-hamba dan makhluk ciptaan dia untuk menjadi salah satu petanda kebesaran keagungan Allah Subhanahu wa taala insya-Allah jadi saya rasa setakat tu boleh untuk kali ini dan kita sambung lagi dalam kuliah bersiri kita sempena lawatan kita untuk menunaikan ibadah umrah buat kali ini hanya sekian assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh